fungsi-fungsi jawatan kuasa pilihan seperti PSC dan juga Selcan itu akan membantu dalam proses semak dan imbang terhadap pentadbiran kerajaan. Dan ianya menjadi satu keutamaan bagi pembangkang sekarang, yang mana kita di peringkat barisan nasional yang telah menjadi pembangkang secara total perlu memerlukan platform-platform seperti PSC dan juga Selcan. Dan saya percaya melalui peraturan Pekat Dewan yang telah berlaku reform di dalam Dewan Undangan Negeri Selangor yang mana telah memperuntukkan secara automatik ketua pembangkang adalah pengerusi PAC. Saya yakin dengan adanya fungsi-fungsi jawatan kuasa pilihan PAC dan Kesalkan ini akan membantu kita di pihak pembangkang mengimbangi tadbiran kerajaan, terutamanya dalam isu good governance ataupun urus tadbir yang baik, supaya kita lihat perjalanan kewangan dan juga tadbiran urus tadbir yang diuruskan oleh pihak kerajaan ini menepati cita rasa rakyat dan menepati apa yang dibincangkan ataupun dibahaskan, dipersetujui di dalam peringkat Dewan Undang-Undang. Dan ianya sangat penting bagi memastikan jawatan kuasa ataupun portfolio-portfolio majlis-majlis mesyuarat kerajaan negeri ini berlangsung ataupun dilaksanakan dengan baik menepati kehendak rakyat. Itu adalah sangat penting, dan kita tidak mahu di dalam PAC ataupun Selcan ini berlaku sebarang ketirisan ataupun sebarang kelemahan di dalam urus tadbir yang dilakukan oleh kerajaan negeri. Jadi mustahaknya fungsi ataupun peranan pembangkang di dalam jawatan kuasa tersebut. Kita harapkan PAC ini bertindak sebagai satu jawatan kuasa yang independen. Maksudnya ianya tidak boleh dipengaruhi oleh kerajaan itu sendiri, walaupun penerusinya daripada pembangkang, tetapi mungkin ahli-ahli jawatan kuasanya itu mungkin terdiri daripada ahli-ahli Dewan Negeri yang kerajaan juga. Dan kita harapkan, walaupun kita percaya di dalam sistem demokrasi, kerajaan mempunyai tanggungjawab yang kita panggil collective responsibility. Tetapi di dalam konsep PAC ataupun dalam konsep internal audit ataupun kita ingin mengenal pasti kelemahan-kelemahan ini, kita perlu take out the cap collective responsibility itu. Walaupun adu-adu kerajaan di dalam PAC itu, sekiranya melihat berlaku sebarang ketimisan ataupun sebarang kelemahan dalam pentadbiran kerajaan, perlu mengakui dan perlu ianya perlu dibahaskan dalam Dewan, dan kerajaan perlu memperbaiki apa yang kesilapan tersebut, bukan sekadar menubuhkan jawatan kuasa yang hanya atas nama saja, tetapi tidak ada kesan, tidak ada memberi kesan dan tidak ada memberi peranan yang sepatutnya terhadap sistem ataupun terhadap semak dan imbang itu sendiri.